ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Penutup bab yang kedua. Urutan pembahagian buku ini seharusnya menyebutkan terlebih dahulu hakikat tazkiyatun nafs. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, kita telah pun mengakhiri atau menyelesaikan bab yang kedua daripada kitab Al-Mustakhlas fi Tazkiyatul Anfus, yang merupakan intisari ataupun intipati bagi kitab Ihya Ulumuddin yang diusahakan oleh Al-Alamah Syed Hawa rahimahullah. Bab yang kedua, sepanjang bab yang kedua kita dihidangkan dengan wasail tazkiyah, jalan-jalan ataupun sarana-sarana tazkiyah. Dan selepas ini kita akan masuk dalam bab yang kedua, yang ketiga, yang mengungkapkan tentang hakikatu at-tazkiyah, hakikat tazkiyatun an-nafs. Jadi sebelum menutup bab yang kedua ini, pengarang kitab kita ini dijelaskan kenapa dia mendahulukan tentang sarana atau wasilah tazkiyah sebelum menceritakan tentang hakikat tazkiyah. Kata dia, urutan pembahagian buku ini seharusnya menyebut terlebih dahulu hakikat tazkiyatun nafs, kemudian berbagai sarananya dan hasil-hasilnya, yang diantaranya adalah adab guru dan murid dan adab berbagai hubungan. Tetapi kami ingin agar sisi aplikatif mendominasi ini, maka kami memulainya dengan menyebutkan adab guru dan murid, kemudian berbagai sarana tazkiyah. Jadi dia tidak nak buku ini menjadi buku teori semata-mata, iaitu dengan dibentangkan terlebih dahulu hakikat tazkiyah, di mana mengetahui tasawur tentang sesuatu itu belum lagi melakukan sesuatu. Kita hanya mau cuba memahami saja, tapi belum melaksanakan. Namun Syekh Syed Hawa dia tidak nak begitu. Dia tidak nak kita ini bergelumang dengan pembahasan tentang hakikat tazkiyah, namun belum lagi melakukan tazkiyah. Sebaliknya dia menghendaki kita memulai tazkiyah. Kita mulai dulu tazkiyah walaupun kita belum memahami hakikat tazkiyah. Kita dah sembahyang, kita dah baca Quran, kita dah berpuasa, kita berzikir dan sebagainya, dan kita mengelak daripada perkara yang merosakkan hati, dan dalam pada itu kita memahami sedikit demi sedikit tentang tazkiyatu an-nafs. Jadi kerana itu dia mulai kitab ni dengan adab guru dan murid. Dia semua praktikal, aplikatif. Kemudian masuk dalam bab yang kedua, iaitu berkait dengan wasilah-wasilah tazkiyah, sembahyang, puasa, zakat, haji dan sebagainya, zikrullah. Dan selepas ini barulah dia akan cerita hakikat tazkiyah itu apa dia, dan hasil-hasil yang kita akan perolehi dengan kita menyucikan diri. Yang mana semua itu bersifat dipanggil ilmu ataupun maklum. Seperti bagai amal perbuatan yang dapat mengantarkan kepada berbagai tujuan untuk pada akhirnya memasuki pembicaraan tentang hakikat tazkiyah dan hal-hal yang masuk ke dalamnya.
Dalam perbahasan tentang hakikat tazkiyah, para pembaca akan melihat adanya berbagai sebahagian sarana khusus, tetapi apa yang telah kami sebutkan dalam bab ini tetap merupakan asas. Jadi dalam pembahasan tentang hakikat tazkiyah nanti akan disebut lagi tentang sarana khusus, wasilah-wasilah tazkiyah yang khusus tapi tidak lari daripada apa yang telah dia sebut dalam bab yang kedua sebelum ini. Kerana hal tersebut merupakan berbagai sarana yang mutlak diperlukan. Jadi secara umumnya sarana-sarana tazkiyah, wasail tazkiyah yang dia sebut itu secara umumnya merupakan yang diperlukan dalam proses tazkiyah. Sarana-sarana itulah yang akan membuka cakrawala, mana meluaskan pemahaman kita tentang tazkiyah, mempertegaskan pencapaian berbagai maqam, untuk mempertegaskan, mana mengukuhkan proses kita untuk mencapai kedudukan, step-step dan martabat-martabat ketinggian dalam tazkiyah. Kerana proses tazkiyah ini pada hakikatnya adalah proses pendakian kita untuk mencapai martabat yang paling tinggi yang mampu untuk kita daki dalam menuju Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana syurga ini pendakian. Lagi tinggi martabat seseorang itu dalam syurga, makna dia akan berada di tingkat yang lebih tinggi. Beza dengan neraka yang mana bersifat jurang. Semakin buruk sisaan, maka semakin bawah. Tapi syurga pula semakin hebat nikmat dalam syurga itu, kita akan berada dalam kedudukan yang lebih tinggi dalam syurga tersebut. Sarana-sarana itulah yang akan membuka cakrawala, mempertegaskan pencapaian berbagai maqam, memperdalam keharusan dengan makna kemestian, bersifat dengan sifat-sifat yang mulia, dan membersihkan dari hal-hal yang harus dibersihkan. Hal ini perlu kami ingatkan sebelum kami memasuki pembahasan bab yang ketiga. Jadi ala kulli hal, kita boleh simpulkan bahawa dalam proses tazkiyah ini ada 3 aspek lah. 3 aspek yang penting. Yang pertama, kefahaman tentang apa itu tazkiyah. Yang keduanya adalah proses tazkiyah. Apa yang seharusnya kita lakukan dalam proses tazkiyah, itu wasail, itu sarana-sarana tazkiyah. Dan yang ketiganya adalah hasil. Apa hasil yang kita akan dapat melalui proses tazkiyah itu. Kemudian kita masuk ke bab yang ketiga, iaitu hakikat kesucian jiwa. Hakikat dalam bahasa Arabnya disebut dengan mahiyah. Mahiyah itu zakatin nafs. Mahiyah, apa sebenarnya zakatun nafs, penyucian ataupun kesucian jiwa. Pengantar. Tazkiyatun nafs secara singkat bererti membersihkan jiwa dari kemusyrikan dan cabang-cabangnya. Kemusyrikan atau kekufuran dan juga cabang-cabangnya. Merealisasikan kesuciannya dengan tauhid dan cabang-cabangnya. Dengan iman dan juga cabang-cabang. Jadi sebagaimana kita sedia maklum bahawa Nabi SAW menyebutkan tentang iman
iman sebagai contohnya, dalam hadisnya rukun iman ada 6. Tapi cabang-cabang iman ada 70 lebih. Al-iman bid'un wa sab'una syu'batan. Iman ada lebih daripada 70 syu'bah, cabang. Tapi rukunnya ada 6. Dan 6 ini diperkecilkan lagi, iaitu iman kepada Allah Ta'ala. Jadi begitulah juga jika iman itu tauhid, beriman kepada Allah, mentauhidkan Allah itu, daripada itulah akan bercabangnya cabang-cabang iman. Di mana dalam hadis ini menyebutkan di antara cabang imannya adalah malu. Ya, dan juga membuang sesuatu yang menyakiti dari jalan. Dan wal haya'u syu'batun minal iman. Dan malu adalah satu cabang daripada iman. Jadi lagi kuat iman kita, lagi teguh tauhid kita kepada Allah, maka kita akan menjadi semakin baik, semakin taat, semakin berakhlak, semakin pemurah dan sebagainya. Dan kekotoran jiwa pula merupakan cabang daripada kufur dan juga syirik. Jadi cabang kufur dan syirik ni contohnya riya, ujub, hasad, kemudian sombong. Itu semua adalah cabang-cabang kekufuran dan juga kesyirikan. Jadi kata dia tazkiyatun nafs secara singkat berarti membersihkan jiwa dari kemusyrikan dan cabang-cabangnya. Merealisasikan kesuciannya, mana kesucian jiwa dengan tauhid. Setelah kita bersihkan, maka kita cuba untuk menerapkan tauhid, menggantikan tempat yang kita buang itu. Maka kita masukkan dengan tauhid dan juga cabang-cabang tauhid, cabang-cabang iman, dan menjadikan nama-nama Allah Al-Husna yang baik sebagai akhlaknya. Mana kita berakhlak dengan akhlak-akhlak Allah Subhanahu wa taala. Dia panggil at-takhalluq bi asma'illah. Jadi bila Allah Subhanahu wa taala memiliki 99 nama, kalau kita tengok pada hadis Nabi menyebut kebilangan itu, maka 99 sifat yang perlu menghiasi diri kita. Menghiasi diri kita. Allah sebagai contohnya Ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pemurah. Maka kita juga perlu menjadi pemurah. Perlu menjadi pemurah. Allah Al-Alim, Al-Khabir, Tuhan yang Maha Mengetahui. Jadi kita juga perlu belajar, perlu menuntut ilmu sehingga kita juga mengetahui, mana berilmu. Kita berilmu. Kerana dengan ilmu inilah kita dapat melakukan sesuatu yang tepat, sesuatu yang benar. Sebab itu segala ciptaan Allah ini adalah tepat dan benar. Kerana dia lahir daripada zat yang Maha Mengetahui, yang berilmu. Al-Hakim, bijaksana. Allah Tuhan yang Maha Bijaksana, maka kita juga perlu menjadi orang yang sentiasa bijaksana. Itu makna takhalluq bi asma'illah. Di samping ubudiyah yang sempurna kepada Allah dengan membebaskan diri dari pengakuan rububiyah. Jadi kita menjadi hamba Allah yang sebenar-benarnya, menghakikatkan ubudiyah dalam hidup, maka kita perlu membebaskan diri kita daripada pengakuan sebagai Tuhan. Mana belagak sombong. Belagak seolah seperti Tuhan, seperti sombong. Seperti walaupun tadi kita menyebutkan bahawa kita perlu meniru
atau berakhlak dengan nama Allah, di antaranya ilmu, tapi kita tidak boleh keluar daripada hakikat ubudiyah. Ya, walaupun kita berilmu, tapi kita tetap hamba. Jadi kita tidak boleh mendakwa bahwasanya kita ini bebas daripada kejahilan. Jadi berilmu, menuntut ilmu untuk mengetahui, tapi perlu dengan perasaan diri masih jahil. Karena itulah tabiat hamba, al-abd. Semua itu melalui peneladanan kepada Rasulullah SAW. Jadi kita akan mencapai semua itu dengan kita menjadikan Nabi SAW sebagai teladan. Karena kesempurnaan akhlak kemanusiaan itu, ataupun akhlak sebagai hamba, ataupun pencapaian hakikat ubudiyah, hanya telah dicapai oleh Nabi SAW. Sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan, innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau yang Muhammad benar-benar berada di atas akhlak yang agung. Dan itu juga martabat ubudiyah. Kalau kita nak melihat seorang hamba yang telah pun mencapai martabat ubudiyah yang sebenar, maka itulah Nabi kita Muhammad SAW. Sehingga dalam Al-Quran, Allah SWT menyebutkan baginda dengan laqab abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hambanya. Jadi Allah Ta'ala sendiri mengakui bahasanya baginda Nabi SAW, dia sudah mencapai martabat hamba Allah yang sebenar. Allah Ta'ala nak isyaratkan kepada kita, kalau kamu nak melihat contoh hamba-Ku yang sebenar, maka itulah Muhammad SAW. Oleh kerana itu, kami akan memasukkan 3 fasal dalam bab ini. Dalam bab 3 ini ada 3 fasal. Yang pertama tentang tatahur, proses penyucian. Proses dia panggil, apa yang dimaksudkan dengan penyucian jiwa. Yang keduanya adalah tahaqquk, iaitu merealisasikan berbagai induk maqam hati. Tahaqquk ini adalah mencapai. Dan bagaimana untuk kita mencapai martabat hati, hati yang suci, hati yang bersih. Yang ketiganya adalah takhalluq dan iqtida'. Takhalluq iaitu kita berakhlak dengan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berakhlak dengan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang iqtida'. Iqtida' ini nak mengikut Nabi SAW. Takhalluq. Itu ada 3 fasal dalam kitab ini. Tatahur, tahaqquk, takhalluq dan iqtida'. Takhalluq dan juga iqtida'. Kami tidak akan menyebut semuanya, tetapi kami hanya menyebutkan beberapa nilai dasar dalam setiap fasal. Jadi dia sebut di luar kemampuan untuk menyebutkan keseluruhan, maka dia akan sebut dasar. Dan juga bagi setiap fasal dia sebut asas-asasnya, dasar-dasar. Dasar dalam tatahur, dasar dalam tahaqquk, dan juga dasar dalam takhalluq dan juga iqtida'. Sebelumnya kami ingin menjelaskan hal berikut. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abadan, walakin Allah yuzakki man yasha' wallahu sami'un 'alim." Sekiranya tidaklah kalian dan sekiranya tidaklah kerana kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu sekalian, nescaya tidak seorang pun dari kamu bersih dari perbuatan keji dan mungkar selama-lamanya.
Jadi ini adalah mungkin dia nak bawa kita untuk memahami tatahur dalam satu ayat Syekh Awar sebelum dia masuk dalam membahaskan tentang hakikat tatahur, tahakkuk dan juga takhalluq. Dia ingin bawa pada kita contoh sebenarnya. Contoh bagi ketiga-tiga ini, tatahur, tahakkuk dan takhalluq serta iqtidak ini dalam satu ayat. Jadi ayat ini mula-mula sekali Allah Ta'ala menyebutkan ma zaka minkum min ahadin. Kalau bukan kerana kurniaan Allah dan rahmatnya, nescaya dia tidak akan ma zaka minkum, tidak ada seorang pun yang dapat suci daripada perbuatan keji. Ya. Jadi tatahur ini merupakan proses yang disebut oleh Allah dalam ayat ini, dan dia hanya akan muncul apabila seseorang itu disayangi oleh Allah. Sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan sekiranya tidaklah kerana kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu, dan saya tidak seorang pun dari kamu bersih selama-lamanya. Tapi Allah membersihkan siapa yang dia kehendakinya. Itu proses itu berlaku daripada Allah Ta'ala sendiri bagi hamba yang dia pilih. Jadi untuk mencapai, dia panggil untuk merealisasikan, dia panggil tahakkuk, untuk merealisasikan kebersihan jiwa itu. Jadi memerlukan daripada penyucian, untuk merealisasikan jiwa yang bersih itu perlu pada penyucian. Penyucian itu adalah daripada Allah Ta'ala sendiri. Dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ayat ini disebutkan setelah kisah berita bohong, hadisul ifk, berita palsu, berita fitnah yang dihamburkan kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhu yang terkenal dengan hadisul ifk. Jadi ketika orang munafik telah menyebarkan berita palsu bahawa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha telah berlaku sumbang dengan seorang sahabat Nabi, ada di kalangan orang Islam yang termakan dengan dakwah palsu itu. Jadi sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan hanya orang yang Allah Ta'ala kasih dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jaga saja yang boleh bersih. Dalam pada itu orang yang telah terlanjur terlibat termakan fitnah itu pun peringkat awal dia termakan, tapi dia pun dibersihkan oleh Allah. Yang dibersihkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ada orang daripada awal hingga akhir hayatnya bersih. Dan ada orang di permulaan hidup itu kotor, kemudian bersih. Jadi begitulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghendaki kepada hamba-hamba dia. Setelah sejumlah ayat yang melarang menyebarkan kekejian di kalangan orang-orang yang beriman. Jadi antara perkara yang dilarang oleh Allah adalah menyebarkan kekejian, menggembur-gemburkan berita-berita keji dalam masyarakat. Itu dilarang oleh Allah setelah larangan dari mengikuti langkah-langkah syaitan. Dan sebelum firman Allah, wala ya'tal ulul fadli minkum, janganlah orang-orang yang punya kelebihan dan kelapangan di antara kamu bersumpah yang yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah,
bersumpah bahawa mereka tidak akan beri bantuan lagi kepada kaum kerabatnya, orang-orang yang miskin dan orang-orang yang berhijrah jalan Allah, dan hendaklah mereka memaafkan dan melapang dada. Apakah kamu tidak ingin bahawa Allah mengampuni kamu? Ini berkait pula dengan seolah seperti kita melihat suatu dia panggil tindakan dendam yang ingin dibersihkan oleh Allah. Tadi tindakan menyebarkan fitnah, bukan melakukan fitnah tapi menyebarkan fitnah. Orang munafik mencetuskan fitnah, kemudian ada orang Islam yang termakan dan mereka menyebarkan fitnah, lalu Allah ingin bersihkan yang itu. Kemudian berlaku pula satu lagi, iaitu ini kisah berkait dengan yang sama. Bila Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha difitnah dan ada di kalangan orang Islam yang termakan dengan fitnah itu lalu menyebarkannya, di antaranya adalah orang yang kehidupannya itu disupport oleh Sayyidina Abu Bakar, ayah radhiyallahu anhu, ayah kepada Sayyidatina Aisyah. Di antaranya ialah Mistah bin Usasah. Dia ini kehidupan dia dibelanjai, disara oleh Abu Bakar. Tiba-tiba dia pun terlibat menyebarkan fitnah itu. Mungkin kerana manusia ini beriman, soleh, tapi dia jenis orang yang mudah percaya, dia panggil, mudah termakan. Maka Sayyidina Abu Bakar bersumpah, demi Allah, aku tidak akan membantu lagi kamu. Aku tidak akan membantu lagi kamu. Maka sifat dendam ini dilarang oleh Allah. Maka Allah ingin bersihkan sifat itu. Walaupun dia lahir kerana fitrah manusia atau kebiasaan manusia begitulah. Bila kita membantu orang lain, tiba-tiba orang itu tidak mengenang jasa kita, maka kita akan marah pada dia, kita akan dendam. Tapi Allah Ta'ala tak ingin itu. Allah ingin bersihkan. Dendam tidak boleh ada dalam hati. Maka Allah menyebutkan waliya'fu waliyasfahu. Maka hendaklah mereka maafkan dan melapang dada. Hendaklah mereka maafkan juga melapang dada. Jadi inilah di antara tahakkuk dipanggil. Kita bersihkan dendam dan kita cuba merealisasikan sebalik dendam, iaitu kita memaafkan dan melapang dada. Ala tuhibbun ayaghfirullahu lakum? Apakah kamu tidak ingin bahawa Allah mengampuni kamu? Itu dipanggil tahalluq bi asma'illah. Allah Maha Pengampun. Allah Maha Pengampun. Maka kamu pun mesti berakhlak sebagaimana akhlak Allah Ta'ala. Bagaimana sifat Allah, iaitu jadilah pengampun. Apakah kamu tidak mahu kamu diampuni oleh Allah, iaitu dengan kamu juga bersifat pengampun. Wa ahsinu kama ahsanallahu ilaik. Buat baiklah sebagaimana Allah buat baik kepada kamu. Kemudian wallahu ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini menegaskan beberapa hal berikut. Jadi ayat ini menegaskan beberapa hal berikut. Ini insya-Allah kita sambung lagi dalam bacaan kita yang berikutnya, insya-Allah. Jumpa lagi insya-Allah.